Salam sejahtera, salam perpaduan Malaysia. Selamat datang ke channel ini. Teruskan bersama di channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu politik, isu semasa, dan info hangat di Malaysia. Teruskan bersama di channel ini, like, share, dan subscribe. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Info pada hari ini admin mahu kongsikan daripada agenda daily. Kami tak simpan duit parti, jam mewah di rumah semua di bank. Sebelum admin mula, admin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Duit parti kami simpan dalam akaun. Ada keluar masuk kami tulis elok-elok. Tak simpan beratus-ratus juta wang tunai jam mewah dalam rumah, kata timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu. Membalas kenyataan Perdana Menteri yang meminta pimpinan tertinggi Bersatu menjelaskan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia sebagaimana mampu mengumpul wang yang banyak dalam masa singkat. Beliau berkata, tiada keperluan untuk menjelaskan secara terperinci kepada umum. Tentunya pihak berwajib seperti SPRM akan siasat. Kalau kita ingat dulu bila diselongkar ambil barangan, antaranya berkotak-kotak jam dan beratus juta wang tunai dalam rumah di pavilion, kemudian mengaku kata itu duit parti. Itu baru seorang pemimpin parti politik. Belum lagi jika timbalannya juga simpan duit entah di mana. Kami, duit parti kami simpan dalam akaun, ada rekod keluar masuk, katanya ketika ditemui pada kenduri kesyukuran Perikatan Nasional Tambun pada 5 Februari. Ahmad Faizal yang juga timbalan pengurusi PN sebelum ini mengakui parti memang ada mendapat sumbangan besar daripada entiti korporat dan entiti perniagaan yang semua itu direkodkan apabila melalui akaun bank. Sebelum ini, kita dapat sumbangan yang besar daripada orang ramai, pihak korporat, orang berniaga yang bagi sumbangan kepada parti. Bezanya kita masukkan ke dalam akaun, ditunjukkan dengan jelas, tapi ini dikaitkan pula perkara tidak baik katanya menurut BH. SPRM pada Rabu lalu mengesahkan membekukan beberapa akaun milik Bersatu, dikatakan bagi membantu siasatan ke atas uang yang disyaki daripada hasil haram. Pembekuan dibuat sehari selepas parti itu mendedahkan penyata akaunnya kepada umum. Pemimpin kanan Bersatu bagaimanapun melihat tindakan membekukan beberapa akaun milik Bersatu dianggap sebagian agenda pihak tertentu untuk memberi persepsi buruk kepada Perikatan Nasional, khususnya menjelang PRN tidak lama lagi. Ketua Bersatu Bahagian Maran, Datuk Jasri Jamaluddin berkata, agenda itu bagi menutup kelemahan kerajaan PHBN yang belum berjaya menangani isu-isu membelenggu rakyat, terutama kos sara hidup yang semakin membebankan. Katanya melalui strategi itu, mereka berharap dapat memberi persepsi buruk kepada Perikatan Nasional, terutama bagi menghadapi pilihan raya negeri di 6 negeri tidak lama lagi. Mereka tahu sokongan dan gelombang kebangkitan rakyat masih bersama Perikatan Nasional. Oleh itu, pihak terbabit terpaksa mencipta agenda bagi memburukkan PN, katanya. Pada masa sama, bekas Ketua Setiausaha Sulit Kanan Perdana Menteri ke-8, Datuk Dr. Marzuki Muhammad berkongsi penyata akaun yang sudah diaudit di sebalik pelbagai dakwaan mengaitkan kononnya parti itu menerima RM 4 bilion daripada RM 92.5 bilion dana package rangsangan ekonomi. Bagi yang tuduh Bersatu terima RM 4 bilion dari RM 92.5 bilion dana package rangsangan ekonomi, boleh lihat penyata akaun parti tahun 2020 dan 2021 yang telah diaudit. Akaun yang diaudit ini telah dibentangkan dalam perhimpunan agung tahunan Bersatu. Ia telah difailkan di ROS dan merupakan dokumen awam. Tak boleh tipu punya, katanya. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai kenyataan yang dikeluarkan oleh timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu? Sila komen di bawah. Sekian info pada hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Info pada hari ini admin mahu kongsikan daripada agenda daily. Kami tak simpan duit parti, jam mewah di rumah semua di bank. Sebelum admin mula, admin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Duit parti kami simpan dalam akaun. Ada keluar masuk kami tulis elok-elok. Tak simpan beratus-ratus juta wang tunai jam mewah dalam rumah, kata timbalan Presiden
Presiden Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu, membalas kenyataan Perdana Menteri yang meminta pimpinan tertinggi Bersatu menjelaskan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia sebagaimana mampu mengumpul wang yang banyak dalam masa singkat. Beliau berkata, tiada keperluan untuk menjelaskan secara terperinci kepada umum. Tentunya pihak berwajib seperti SPRM akan siasat. Kalau kita ingat dulu bila diselongkar ambil barangan, antaranya berkotak-kotak jam dan beratus juta wang tunai dalam rumah di pavilion, kemudian mengaku kata itu duit parti. Itu baru seorang pemimpin parti politik. Belum lagi jika timbalannya juga simpan duit entah di mana. Kami, duit parti kami simpan dalam account, ada rekod keluar masuk, katanya ketika ditemui pada kenduri kesyukuran Perikatan Nasional Tambun pada 5 Februari. Ahmad Faizal yang juga timbalan pengurusi PN sebelum ini mengakui parti memang ada mendapat sumbangan besar daripada entiti korporat dan entiti perniagaan yang semua itu direkodkan apabila melalui account bank. Sebelum ini, kita dapat sumbangan yang besar daripada orang ramai, pihak korporat, orang berniaga yang bagi sumbangan kepada parti. Bezanya kita masukkan ke dalam account, ditunjukkan dengan jelas, tapi ini dikaitkan pula perkara tidak baik katanya menurut BH. SPRM pada Rabu lalu mengesahkan membekukan beberapa account milik Bersatu, dikatakan bagi membantu siasatan ke atas uang yang disyaki daripada hasil haram. Pembekuan dibuat sehari selepas parti itu mendedahkan penyata accountnya kepada umum. Pemimpin kanan Bersatu bagaimanapun melihat tindakan membekukan beberapa account milik Bersatu dianggap sebagian agenda pihak tertentu untuk memberi persepsi buruk kepada Perikatan Nasional, khususnya menjelang PRN tidak lama lagi. Ketua Bersatu Bahagian Malan, Datuk Jasri Jamaluddin berkata, agenda itu bagi menutup kelemahan kerajaan PHBN yang belum berjaya menangani isu-isu membelenggu rakyat, terutama kos sara hidup yang semakin membebankan. Katanya melalui strategi itu, mereka berharap dapat memberi persepsi buruk kepada Perikatan Nasional, terutama bagi menghadapi pilihan raya negeri di 6 negeri tidak lama lagi. Mereka tahu sokongan dan gelombang kebangkitan rakyat masih bersama Perikatan Nasional. Oleh itu, pihak terbabit terpaksa mencipta agenda bagi memburukkan PN, katanya. Pada masa sama, bekas Ketua Setiausaha Sulit Kanan Perdana Menteri ke-8, Datuk Dr. Marzuki Muhammad berkongsi penyata akaun yang sudah diaudit di sebalik pelbagai dakwaan mengaitkan kononnya parti itu menerima RM 4 bilion daripada RM 92.5 bilion dana package rangsangan ekonomi. Bagi yang tuduh Bersatu terima RM 4 bilion dari RM 92.5 bilion dana package rangsangan ekonomi, boleh lihat penyata akaun parti tahun 2020 dan 2021 yang telah diaudit. Akaun yang diaudit ini telah dibentangkan dalam perhimpunan agung tahunan Bersatu. Ia telah difailkan di ROS dan merupakan dokumen awam. Tak boleh tipu punya, katanya. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai kenyataan yang dikeluarkan oleh timbalan Presiden Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu? Sila komen di bawah. Sekian info pada hari ini. Terima kasih.